Jadi, you tidak diperlukan pada kita. Terlalu banyak IP anak you je. Hidup dengan dia. Macam tu pun tak boleh? Tak boleh. Okay, ni. Kalau you harap dia cakap kalau kan, lagi 2-3 term ni. Dia boleh mumbling lah. She can mumbling. So, this one you expect what? Kick mumbling or what? Yeah, kick mumbling.